Saya mohon agar Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang ini dapat meluluskan usul yang bertajuk pengisytiharan kekosongan 4 kerusi Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang di bawah perkara 414A Perlembagaan Negeri Pulau Pinang akibat kegagalan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri ADUN yang berkenaan untuk mengosongkan kerusi mereka di bawah pasal 14A(1) Perlembagaan Negeri Pulau Pinang. Senarai kerusi dan ADUN yang terlibat adalah seperti berikut. 1. Seberang Jaya N10 Yang Berhormat Dr. Afif bin Mahdin. 2. Sungai Aceh N21 Yang Berhormat Zulkifli bin Ibrahim. 3. Bertam N2 Yang Berhormat Khalid Mehtab bin Muhammad Ishaq. 4. Teluk Bahang N40 Yang Berhormat Zulkifli bin Mat Lazim. Perkara ini juga adalah selaras dengan kedudukan yang diambil oleh kedua-dua ADUN bersatu dalam kes mahkamah iaitu saman pemula nombor PA-24NCVC-708-10-2010 di mana dalam affidavit kedua-dua ADUN bersatu tersebut mereka sendiri telah mengakui bahawa mereka bertanding pada PRU 14 tersebut di bawah logo PKR sebagai sebahagian dari Pakatan Harapan yang termasuk PKR, DAP, Amanah dan Bersatu. Malah dalam affidavit kedua-dua ADUN bersatu tersebut, mereka menyatakan terdapat pemberontakan dalam Pakatan Harapan yang menyebabkan Bersatu keluar dari Pakatan Harapan dan telah menubuhkan Perikatan Nasional bersama UMNO dan PAS. Mereka juga mengakui telah menarik balik sokongan mereka daripada Pakatan Harapan. Oleh itu, kedua-dua ADUN ini sewajarnya disifatkan terjumlah sebagai tindakan melompat parti berdasarkan kepada platform parti politik yang digunakan sebagai parti politik yang bertanding pada ketika PRU 14. Saya mohon mencadangkan usul ini untuk dibahaskan. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Pimpinan Tunggal. Saya perlukan sokongan atas usul ini. Ya, terima kasih Berhormat Dato' Speaker. Terima kasih kepada Timbalan Ketua Menteri saya yang telah pun menetapkan satu usul di sidang pada pagi ini yang adalah begitu bersejarah dan saya begitu gembira dapat juga memberi sedikit pandangan saya berkenaan isu ini. Seperti mana telah pun Dato' Speaker dinyatakan Dato' TKM1 tadi, Kerajaan Negeri Pulau Pinang mulakan proses ini. Proses itu bermula apabila pada 8 hari bulan Januari 2013 kita luluskan satu pindaan kepada Perlembagaan Kerajaan Negeri Pulau Pinang. The Penang State Constitution, I would mention that now, PSC dengan izin. Iaitu dengan meletakkan satu peruntukan baru iaitu artikel 14A di mana kita ada hak untuk mengambil tindakan terhadap mereka yang melompat parti. Let us be very frank and straightforward about it. Basically, peruntukan itu adalah untuk melarang aktiviti pelompatan parti kerana itu adalah satu pengkhianatan kepada rakyat yang mengundi kepada mereka. Itu saja. And that is the reason why we have Article 14A. And that is the reason why we are here today, sekarang untuk muktamadkan proses tersebut. Saya minta laluan secara terhormat. I am talking about the law. I am talking about the constitution. Okeylah, bagi laluan dah. Saya minta laluan. Udahlah. Have some respect. Okay. Lah. Duduk. Lah. Duduklah, yeah. Duduk. It's a law. Duduk. Why you so upset? For the first time, this is going to happen. Kita akan minta mereka yang telah pun langgar peruntukan Perlembagaan Negeri untuk keluar daripada Dewan. Dan itulah hakikat dan itulah akibat apabila kita buat kejadian dan perkara seperti parti, lompat parti dan sebagainya yang adalah mengkhianati
rakyat yang mengundi kita ke dalam dewan ini. Maka saya nak jemput ahli-ahli yang berhormat yang ingin mengambil bahagian dalam sesi perbahasan ini. Sila. Okey, tak sangka usul ni dipercepatkan. Nah, kerajaan negeri memang dah tak sabar nak buang kami berempat. Saya tegaskan sekali lagi, tidak pernah sama sekali tukar parti. Kami berdua bertanding pada PRN ke-14 sebagai ahli bersatu dan kekal sehingga ke hari ini sebagai ahli bersatu. So, adakah meninggalkan Pakatan Harapan bermaksud lompat parti? Datuk, fikir saya, untuk saya maklumat Datuk yang dipertua, bukan sebagai ahli sumber bersatu, calon Pakatan Harapan. Pakatan Harapan bukanlah sebuah parti. Ia adalah sebuah gabungan. It's a coalition. Parti-parti politik. Definisi parti di dalam perlembagaan, di dalam perkara 14A, Perlembagaan Negeri Pulau Pinang, tidak langsung diterjemahkan ataupun diberi maksud. What is party? Is it mentioned? Bertam tidak pernah mempunyai kad keahlian Pakatan Harapan. I've never had membership card. I've never had membership number of Pakatan Harapan. Kita ada perlembagaan negeri dan juga perlembagaan persekutuan. At any point, any juncture, selalunya perlembagaan persekutuan akan supersede perlembagaan negeri dalam undang-undang. Terutamanya dalam undang-undang berkaitan dengan soal institusi, soal demokrasi. Apa pandangan yang berhormat, kenapa di dalam Akta Lompat Parti yang diluluskan oleh Parlimen, yang diundi oleh Yang Berhormat Tanjung pada ketika itu, Yang Berhormat Bagan dan juga Yang Berhormat Kulim Bandar Baru, Akta Lompat Parti di peringkat Parlimen menyatakan bahawa involuntary expulsion itu tidak ada. Perubahan parti politik, allegiance parti politik itu tidak dikira sebagai lompat parti di peringkat Parlimen. Apabila berlaku dua set undang-undang ini, apa pandangan Yang Berhormat? Adakah ini satu bentuk keadilan? Adakah ini satu bentuk cara bagaimana demokrasi Pulau Pinang, demokrasi negara harus diteruskan? Yang Perlembagaan Persekutuan terikat hanya kepada ahli-ahli parlimen. Untuk Dewan Undangan Negeri, Bidang Kuasa Negeri, yang kita menentukan hak kelayakan dan hak hilang kelayakan. Ahli-ahli yang bersetuju katakan ya. Yang tidak bersetuju katakan tidak. Ya, lebih banyak usul dipersetujui. Maka dengan itu Dewan memohon supaya empat adun yang terlibat mengosongkan kerusi dan meninggalkan Dewan Persidangan sekarang. Sila. Yang Berhormat Semenanjung Jaya, sila. Sungai Aceh, Bertam dan Teluk Bahang.